Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Tak patut timbul isu tak mahu kempen. Tok Mat ulas keputusan MCA MIC. Petaling Jaya Timbalan Pengerusi Barisan Nasional BN Muhammad Hassan menyuarakan rasa kurang senang dengan keputusan MIC dan MCA enggan turun berkempen pada PRK Kuala Kubu Baru. Katanya ini kerana ketika BN bertanding di PRK Pelangai, parti dalam kerajaan perpaduan turut membantu selain menyifatkan PRK bukan seperti PRU. Muhammad yang juga timbalan Presiden UMNO berkata kerusi Kuala Kubu Baru milik Pakatan Harapan selaku parti penyandang tidak sepatutnya timbul pihak dalam kerajaan perpaduan enggan berkempen bersama. Ini bukan PRU. Kita boleh tukar-tukar kerusi, tapi bila ada kematian, kita bagi peluang kepada parti pemegang jawatan untuk meletakkan calon. Namun berhubung hasrat MCA dan MIC yang enggan berkempen, kita akan uruskan perkara itu dalam BN. Sebab dulu semasa di Johor, PRK Pulai, Simpang Jeram, Amanah bertanding, kita bantu. Apabila PRK Pelangai yang ditandingi BN UMNO, semua parti dalam kerajaan perpaduan juga membantu bersama, katanya menurut Harian Metro di Rembau. Beliau mengulas keputusan MCA tidak akan berkempen pada PRK Kuala Kubu Baru jika calon kerajaan perpaduan bukan daripada BN semalam. Jabatan Kuasa Pembangunan Politik MCA berkata perkara itu diputuskan dalam mesyuarat menjelang PRK itu pada 11 Mei. Sebelum ini, Presiden MIC SA Vignesh Varan berkata parti itu tidak akan turun berkempen pada PRK Kuala Kubu Baru kerana tidak ditandingi calon BN. PRK Kuala Kubu Baru diadakan susulan kematian penyandangnya Lee Ki Hiong dari DAP pada 21 Mac lalu akibat bara. Muhammad yang juga Menteri Luar berkata prinsip diamalkan sebelum ini adalah saling membantu. Orang dah bantu kita, kita pula membantu. Ini semua untuk pastikan supaya urusan menghadapi PRK ini dapat diuruskan dengan baik, katanya. Muhammad menegaskan BN bukan bergabung dengan PH tapi sekadar membantu rakan dalam kerajaan perpaduan.